Assalamualaikum. Salam. Nama Kish ke? Kish. Kish duduk mana? Atas kerusi. Betul lah. Kena guling. Gua kena guling sampai ke belakang lagi. Tak cukup guling tu. Aduh, tak sangka lah. Saya pun bodoh dah nampak atas kerusi dah tanya duduk mana. Aduh, hai. Tak sangka lah. Kish umur berapa Kish? Rasa-rasa saya umur berapa? Saya tak pandai lah nak rasa-rasa ni. Saya bukan power dalam meneka. Saya tak pandai. Umur you berapa umur you? Cuba teka. Saya tak pun tak boleh teka. Oh, tak pandai teka? Tak boleh teka. Try lah tembak kukuk kena. 32? 32 tu atuk kawan saya. Saya muda lagi. Lega saya cakap atuk kawan saya. Kalau saya kata atuk kau tadi. kan tak sama saya kena atuk kau. cuba teka yang betul-betul berapa umur saya. Okeylah. 27. Saya tua sikit lah. Saya 29. Oh, sama ayah lah dengan I. Sama dengan cik? Sama dengan I. Cik dah kahwin ke? Belum. 29 tak kahwin lagi cik? Alamak cik. Kawan saya Arul muka tak beauty pun dah nak kahwin cik. Oh iya ke? Cik tak ada pacar lagi ke cik? Pacarnya ada. Oh, belum tiba masanya ya cik ya? Belum, jangan lama-lama cik, darah tengah manis tu. Nanti kena gigit dek nyamuk dah hilang, darah manis tinggal darah masam cik. tinggal darah masam kan dah tak seronok dalam perkahwinan cik. Abang you cakap dengan I dah kahwin ke belum? Saya bukan setakat kahwin cik, malahan dah ada son. Oh, dah ada anak dah? Ada cik. Saya lelaki yang jujur cik. Lupalah rambut you ke tepi kan? Salah cik, rambut saya bukan ke tepi. Rambut saya dia berkampung cik. Cik pun tak tahu dia ke mana sekarang ni, betul tak cik? Ni macam-macam anak lagi kan? Nak kata ke tepi pun bukan, ke tengah pun bukan. Dia beralun cik. Cik jangan yang cakap rambut saya ke tepi, salah tu cik. Cik kerja ke cik? I business. Woi cik, business cik. Cik business apa cik? Jual keratin spray. Keratin rambut. Jual keratin rambut cik? Keratin tu untuk apa cik? Untuk rambut. Rambut boleh jadi cantik ya cik? Boleh jadi cantik lah. Laki perempuan boleh pakai. Bayi seumur 6 bulan boleh pakai. Malam ni yang saya invite semua meniaga cik. Oh iya ke? Cik kalau meniaga duit banyak cik. Cik so kenapa? Kalau cik duit banyak saya nak pau cik lah. Habis cik nak saya nak apa lagi? Duit lah cik. I belanja you. I punya keratin lah nak. Tak, saya nak cik belanja saya. Apa yang cik jual tu cik belanja saya. Yelah, I belanja you keratin lah. You nak tak? Bukan okay. Keratin tu. Lepas cik jual, cik dapat benda tu yang saya nak. Apa benda yang dapat? Duit lah cik. Apa dia? Berapa yang cik dapat tu cik bagilah saya cik. Oh, kenapa I kena bagi you pula? Sebab saya nak cik. Tak adalah cik, saya gurau je cik. Okeylah cik, saya tanya saja. Cik, ngusik-ngusik orang random-random ni. Tak. Saya tanya, kenapa love kat atas kepala itu tak henti-henti tu? Sebab orang sayang saya tak pernah habis-habis tu. Kasih sayang viewer saya kat saya tak pernah habis. Apa rahsianya? Rambut macam ni lah cik. Tak payah pakai keratin. Cik pakai keratin tak dapat lah cik. Saya tak pakai. Tapi you pakai apa? I pun ada lah. I pun ada. Saya pakai ni je cik. Sabun buku cik. Itulah basuh badan. Itulah basuh rambut. Itulah basuh ketiak saya cik. Satu buku tu sebulan tahan cik. Bau RM3.50. Oh sebulan. You letak sikit-sikit dah. You ambil sikit-sikit dah. Tak adalah ambil sikit-sikit cik. Saya gosok-gosok tangan. Saya letak. Saya sabun-sabun. Saya buatlah shampoo. Itu rambut saya jadi tak tahulah cik ni keratin ke Justin Bieber ke Amal Narahan ke, saya pun tak tahu cik. Cik ni asyik gelak je cik, janganlah gelak sangat cik. Tak, you kelakar lah. Tapi tak pernah jumpa you dekat TikTok, ni first time. Cik first time jumpa saya cik. Tak pernah. Yelah cik, saya pun barulah kat TikTok. Tak ada mananya, I tengok tadi you invite I 1M. Tak adalah cik, saya beli je follower saya cik. Zaman sekarang semua benda boleh beli cik. Adalah benda tak boleh beli. Apa benda tak boleh beli cik? Cuba cik cerita. Kasih sayang. Itu betul cik. Saya tak boleh menafikan cik. Kasih sayang tak boleh beli dengan wang ringgit cik. Tetapi cik, kalau wang ringgit tak ada cik, kadang-kadang kasih sayang pun boleh hilang cik. Yes, cik. Tapi based on kasih sayang based on wang ringgit tu tak ikhlas. Betul lah cik.
Tapi cik kena tahu zaman sekarang ni pakai duit cik. Cik sendiri perempuan cik. Kalau laki cik nanti tak ada duit, cik sayang dia sekarang memanglah sayang cik. Tapi kalau dalam lama, bukanlah kita nak cik yang kaya cik. Tapi cik yang rajin bekerja yang ada duit cik. Sebab duit bukan segala-galanya cik. Tapi segala-galanya sekarang ni semua perlukan duit cik. Nasi putih pun RM3 cik sekarang cik. Betul. Tapi cik yelah. RM3 tu boleh ke pakai kasih sayang cik? Tak boleh cik. Depends on perempuan. Kalau macam I, I tak payah cari duit sendiri. Macam tu lah. Tak apa cik? Tak payah cari duit sendiri. Ah, perempuan semua cakap boleh cari duit sendiri cik. Tapi dah kahwin nanti cik pun teringin juga nak dapat nafkah cik. Nafkah tu bukan batin je tapi malahan zahir cik. Okey lah, maaf lah. Orang dah kahwin kan? Orang dah kahwin. Okey, sorry. Cik jangan anggap nafkah tu hanya batin. Batin tu memang hari-hari boleh top up ada balik. Tapi yang zahir tu cik. Kasih sayang. 14K view dia. 14K. Mana ada lah cik. Lagi satu cik. Cik nak kahwin kan cik? Ingat cik. Cik cakap nak cik nak kahwin. Oh yang tadi tu nak kahwin. Bukan cik. Salah saya cik. Tapi cik weh dia tiaw aku. Sebenarnya orang lain weh. Tapi satu hari nanti cik pun nak berkahwin kan cik kan? Ya, betul-betul nak kahwin. Cik kalau nak kahwin, cik nombor satu acap S tu. Oh, iya ke? Tak kenal acap, tak kenal. Tak apa cik, tak kenal cik. Cik dengar je lah apa saya cakap cik. Sorry dah awak. Cik. Acap ni paling famous. Acap ni artis-artis kan? Paling famous apa je cik? Cik nombor satu, tak kenal. Cik, saya tengah cakap dengan cik ni cik. Eh, viewers ni masuk tau. Saya tahu, diorang cakap. Cik, saya tengah bercakap ni cik. Okey. Cik dah bercinta berapa lama cik? Last year 4 months. Bulan 4. Oh, hampir setahun lah cik. Haa. Cik kena ingat satu benda cik tau. Dalam bercinta jangan terlalu sayang, jangan terlalu benci. Sebab kadang-kadang benda yang kita genggam tu, kalau dia nak jatuh, dia jatuh juga cik. Tapi kena cepat-cepat lah cik kan. Benda tu cepat-cepat cik pun dah tua cik. Jangan cik. Tua ke? Nanti dah masuk 30 ke atas cik dah tak ada perasaan nak berkahwin cik. Dia dah kurang sikit cik. Benda tu betul tau cik untuk perempuan cik. Yes. Because my priorities is not married. Tak faham cik. I punya fokus bukan kahwin. Memanglah fokus cik bukan kahwin tapi cik mesti kena kahwin cik. Lagi satu kan. Siapa ni acap eh? Panggil acap eh? Panggil acap je. Jangan panggil abang ke yang lain ke jangan. Okay, acap. Lagi satu, even though I nak kahwin pun, even though I dah ada everything, I dah ada, yes, I ada pasangan. And then, walaupun dia cukup duit, walaupun I nak apa semua, kita kena balik pada jodoh juga. Macam mana pun kita usaha, kalau Allah tu kata bukan jodoh lagi. Betul. So, benda ni, ajal maut kan di tangan Allah. Betul. I memang boleh prepare ourselves. Memang bila kita, I kembali kampung pun, I stress tau orang tanya bila nak kahwin dan macam ni. Kita dah ada semua, dah ada pasangan. Betul. Dan duit dah ada apa semua. Betul, cuma cik. Tak tahu, tak faham, tak belum faham jodoh cik. Lagi. Ataupun mungkin dia bukan jodoh I. Ataupun mungkin jodoh I nanti dekat alam sana. Benda kita tak boleh nak, tak boleh nak cakap. Yang apa yang boleh buat, I jaga diri I jaga hubungan I. Itu je. Itu je lah I boleh cakap pun. Tapi cik memang cakap cik dah ada semuanya kan. Dah ada aset, dah ada tu. Tapi cik satu benda cik tak cukup. Apa dia? Orang yang nak membimbing cik. Bukanlah membimbing, I ada partner. Macam itulah. Tapi itulah. Membimbing, belum lagi. Membimbing sewaktu halal dan tak halal lain, cik. Faham tak, cik? Faham. Tapi tak tahu tak. Maknanya yang maksudnya macam I tak boleh nak jawab soalan you. Bila cik, nak kahwin, tak boleh lama-lama. Jodoh tu memang kuasa Tuhan dan tak ada, cik. Tapi jodoh takkan datang kalau kita tak cari, cik. Ibarat, cik, kita duduk dalam bilik, cik. Tunggu jodoh. Jodoh tu pasti. Tapi kalau duduk dalam bilik, cik. Jangan kata jodoh, cik. Toyol pun tak masuk, cik. Acap, I ada boyfriend. Tapi belum lagi. Tak ada nampak lagi. Cik, kawin lah, cik. Ya Allah. Eh, aku rasa aku nampak je muka dia dekat tu kereta belakang tu. Cik, kalau cik tak ada duit, cik bagi tahu cik. Jangan risau sebab kita... Ayolah, okey kan. Okey, you bagi I duit. I nak duit. I nak kahwin. Kan bila saya cakap kalau cik tak ada duit, cik bagi tahu saya nak bagi cik duit. Kita dalam keadaan yang sama sekarang ni. Cik ni. Tak, cik, sekarang ni dalam nak tanya cik boleh tak cik? Siapa nak kahwin dengan I cakap? Acap baru beli Mercedes. Patutlah. Allahuakbar cik. Mana ada cik. Itu kereta saya cik. Acap takut bini. Eh cik, yang tu tak betul cik. Saya tak takut cik. Cik. Me. Cik. Saya bukan takut bini cik. Tapi saya hormat bini saya cik.
Cik kena bedakan cik, mana takut mana hormat cik. Eh, acap, acap. Bukan ini padu tiga cik. Acap. Ini ada padu tiga. Sabar cik, sabar. Bukan lelaki tu bila diberi gelaran king dalam rumah tangga, dia boleh pijak bini dia cik. Tetapi dia kena letak isteri dia di tempat yang tinggi juga cik, menghormati bini dia cik. Barulah rezekinya cik murah cik. Pertama cik, jadikan ibu dan ayahmu seperti raja-raja. Nescaya rezekimu seperti raja-raja. Bila kau kasih dan sayangkan binimu, rezekimu berlipat kali ganda cik. Jadi cik tak nak rezeki cik murah, cik kahwinlah cik. You kan dah macam budak-budak dekat ni asrama dah. Kenapa cik? Dah kecil rambut dia bercara-cara macam. Ah cik kata saya punya kecil pula cik. Cik macam pernah tengok saya punya kecil besar cik. Apa yang kecil? You punya badan. Cik biar betul cik. Ini. Saya kecil cik. Saya 90 kilo cik. Taklah you nampak macam dah kecil. Macam gendah tau. Lepas tengah pakai cik, ni dalam, macam dah asrama. Dalam telefon memang cik nampak kecil. Saya kalau main bola orang rekod bubur kat TikTok. Satu dunia kecam cik. Gemuk acak rupanya. Saya kadang-kadang tahan je cik. Nak dimarah benda realiti. Tapi kadang-kadang kecil di hati. Tapi tak apalah cik. Biarlah mulut netizen tak boleh ditutup cik. Cik. Tak, sekarang ni you main nyanyi madu tiga sekarang. Cik bukan bini saya. Saya nak kena ikut cakap cik. Dorang suruh nyanyi. Madu tiga, madu tiga. Saya tak suka lagu tu cik. Tapi kalau cik minta saya nyanyikanlah cik ya. Tanya dia kenal. Cik malam ni punchline tak berhenti cik. Okey cik saya nyanyi lagu cik eh. Hai senangnya dalam hati. Kalau beristri satu seperti dunia. Dia jangan satu satu weh. Habis. Yalah cik, satu je lah cik. Kenapa nak dua tiga cik? Kalau satu pun dah cukup cik. Amirahan girlfriend dia. Cik tanya dia. Cik, Amirahan tu adiknya Lofa. Dia tengok saya pun tak ingin cik. Cik ini. Al-Fatihah acap. Rex in peace. Cik ni nak suruh saya baca Al-Fatihah semua. Cik ni pejabat Tok Kadi ke cik? Diorang yang komen. Aku baca komen diorang je. Cik, saya nak minta satu benda kat cik boleh tak cik? Apa dia? Nyanyikan saya satu lagu cik. Lagu apa? Ikut cik lah cik. Hah? Ikut cik lah cik. Cik nak nyanyi lagu apa cik nyanyi je. Saya dengar je cik. Tak tahulah. Saya tak pernah nyanyi. Saya tak pernah nyanyi semua orang ni ha. Lari. Cik, hiburkanlah cik. Ramai ni. View cik pun tengah ramai tu. Cik nyanyilah cik. Okay, sekejap. Lagu apa? Eh, tapi cik ni baguslah. Cik buka mengaji lah cik eh? Sebab saya duduk sorang-sorang. Oh, duduk sorang-sorang baru buka mengaji? Memang every night memang akan buka mengaji. Oh, kalau ada kawan-kawan tak buka mengaji? Tak adalah. Sebab memang every night memang buka mengaji. Itu jangan tegur lah. Nyanyi lagu apa lah, sekejap. Patutlah Tuhan biarkan cik duduk sorang-sorang. Supaya cik selalu buka mengaji. Itulah pasal kot. Mungkinlah sebab tu jodoh aku lambat. Kalau cik duduk ramai-ramai, cik dah tak buka dah saya rasa nanti. Nombor diri. Cik cuma buka bila cik takut. Bila cik gembira, cik tak buka. Cik, kenapa macam tu? Cik lalai, cik. Itulah kan. Iman cik, riang-riang, cik. Kejap, cik. Riang-riang, cik. Cik tahu tak riang-riang, cik? Tak tahu. Apa benda tu? Riang-riang tu yang macam patung tu cik. Tu, cik nampak tu cik? Lah, benda tu kecil je. Kau punya dah besar kata 90 cik, kg. Memang dia kecil cik. Tapi kalau dia shoot kepala saya cik, berdetum cik. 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 Riang-riang tu akan datang kalau kita buka lampu cik. Saya masuk dalam. Saya masuk dalam cik. Setan punya riang-riang. 90 kg takut benda ala kecil. Aduh lawak lah dia cik, ni. Kadang-kadang benda kecil tu berbisa cik. Bukan benda yang kecil tu kadang-kadang lagi berbisa daripada benda yang berbesar cik. Ah betul lah tu kan. Eh betul lah you katik eh. Cik katik kepala katik cik. Saya tinggi cik. You katik ni. I tengok you katik. Cik. Benda yang paling jauh dengan kita apa cik? Ajal. Ajal tu benda yang paling dekat dengan kita. Saat kematian. Okay habis tu kenapa? Yang paling jauh dengan kita, cik, masa lalu, cik. Tak ada satu benda boleh bawa kita pergi masa lalu tau, cik. Okay. Yang paling berat, cik. Yang paling berat tengok you tiba diri. Salah, cik. Yang paling berat tu amanah, cik. Amanah tu benda yang berat nak dipikul, cik. Benda yang paling tajam, cik. Perkataan. Lidah kita, cik. Sebab lidah ni boleh buat orang bergaduh, boleh buat orang benci sama orang. Bagilah cik, sikit hampir, betul. Hampir-hampir, cik. Hampir-hampir, cik. Sikit betul. Cik. Yang paling elok cik apa cik?
Yang paling elok? Saya. Saya, cik. Saya. Saya, cik. Saya. Saya, cik. Paling elok, cik. Cik elok sikit, cik. Atas tinggi 173. Oh, tak ada lah. Average lah, average. Sekejap, cik. Saya ni dekat dapur ni panas. Saya nak buat kipas sekejap. Sekejap je, cik. Kenapa perlu kenapa perlu panjat kerusi? Sebab boleh, cik. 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 Ya. Yeah. Boyfriend cik, orang apa cik? Orang Melayu eh? Orang Melayu, haa. Oh, dia kerja apa cik? Ya. Yeah. Ha. Tahulah dia kerja apa. Cik, bohonglah cik. Cik bercinta dekat setahun tak tahu dia kerja apa cik. Betul-betul lah cik, gentle lah cik. One by one cik. Kita lah cik. Dia kerja apa cik? Kerja biasa lah, kerja biasa, kerja biasa. Kerja biasa cik, cerita lah cik nak malu apa, saya pun kerja biasa juga cik. Tengok rumah saya cik, rumah cik ni cantik lah cik. Rumah saya pakai skirt buat lansir cik. I rumah flat lah, I rumah flat. I bukan duduk di kondom. Rumah cik walaupun flat cik, tapi rumah cik tetap flat. Rumah saya cik tengok, tak nak bagi aircon keluar cik. Bertampal tu cik kat atas tu cik. Tak nak bagi aircon keluar cik. Cik nak apa lagi cik, nikmat apa yang cik nak dustakan lagi cik. Ah, cik ni, ceritalah cik, boyfriend cik kerja apa cik? Alah, hin-hin lah cik. Dia owner showroom kereta. Oi, kaya cik, owner showroom. Oi, terima kasih bagi gigi, terima kasih. Owner showroom cik, kaya cik. Cik, ui, untung lah cik dapat laki kaya cik. Bolehlah saya tumpang cik. Tak dapat lagi, tak dapat lagi. Jodoh kan, tak tentu lagi, kawan. Kalau cik dapat dengan dia, saya boleh tumpang sekali senang. Kita kan dah declare kawan cik. Papi, terima kasih papi. Alhamdulillah, dia front. Dia tu. Masa bila pula saya naik emas ni, cik? Cik, yeah. Cik, jangan dengar cakap viewer, cik. Diorang boleh cakap apa je diorang nak cakap. Yeay, terima kasih. Diorang boleh cakap apa je diorang nak cakap, cik. Wah, oh, tak apa, cik. I boleh percaya cakap you je lah. Terima kasih, cik. Cik boleh percaya cakap saya, cik. Tapi tak semuanya, cik. Tak ada orang dekat dunia sekarang ni cik boleh percaya cik. Cik pun kenal saya tak sampai sejam cik. Takkan cik nak percaya saya. Cik pun tak tahu saya ni siapa. Tata saya jahat ke saya baik ke. Jangan lagi mudah-mudah lagi percaya cakap. Kan yang banyak-banyak arah tu kan. Dia ha. Banyak akal tu. Jangan. Tak tahulah cik rambut saya fashion apa cik. Dan macam helmet pun ada. Dia tak ke tepi pun tidak. Ke tengah pun tidak. Dia macam beransur kan. Itu memang original rambut you ke? Ke you buat? Original cik. Dia memang tak tahulah cik. Lantak lah. Sekejap saya tolak ke sini cik. Ha, ya, okay. Sebab cik tak komplain rambut saya. Cik jangan senang-senang percaya orang tau cik. Zaman sekarang ni orang tak boleh percaya lah cik. Malahan lebih baik cik percaya kucing ke. Ha, kucing tak tipu. Tak tipu kan? Kucing tak tipu. Kalau dia ngiau, dia lapar, dia nak manja. Orang ni kadang-kadang ngiau. Nak membaham lah, nak itulah ini. Orang tu lah. Weh, terima kasih papi. Ya Allah. Kejut aku. Ya Allah ni aku terkejut. Dapat gift cik. Alhamdulillah cik. Orang bagi cik. Tak minta orang kasih cik. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki. Cik, oi Kak Ezek! Kak Ezek masuk lagi Kak Ezek. Eh cik, cik nanti raya cik mesti nak pakai tudung kan cik kan? Tudung? Haa, I tak pakai tudung. Tapi boleh lah ke beli kat Primark. Saya tahulah cik tak pakai tudung. Tapi raya-raya mungkin ada satu hari tu cik nak pakai tudung. Cik try ni, tudung Kak Ezek pemurah cik. Cantik cik. Ezek pemurah? Haa cik, tak pernah dengar kot. Tapi dia baru keluar tudung dia cik. Memang cantik cik. Tambah-tambah kalau cik pakai kat kepala cik. Macam artis cik. Kalau cik pakai, cik kampung kat mana cik? Mentakak, Pahang. Kalau cik pakai dekat Mentakak, cik nombor satu cik. Oh, ha, kiranya kat Mentakak tu, pakai. Dekat Mentakak tu, kak, cik pakai je tudung kat Ezek tu, cik terus nombor satu cik. Terima kasih, dia Azmira. Kiranya orang lain kalau pakai tudung apa-apa pun tetap nombor dua, nombor tiga cik. Cik nombor satu. Faham, siapa jual, you jual ke? Ha, bukan saya jual cik. Saya ni ada hamba Allah tu dia baik cik. Saya tolong-tolong je cik. Oh. Promo-promo kawan-kawan cik. Niat kita ikhlas cik. Cik! Ah. Cik dah makan ke? Dah tadi. Baru je balik memang makan. Eh, terima kasih Jefferson. Nama pelik-pelik bagi saya gift cik. Nama Jefferson lah apa. Cik tak ada apa-apa ke nak tanya saya? Cik tanya lah. Cik saya je tanya cik. Tak, saya tanya apa. You ada cakap tadi pasal anak kan? Anak you apa orang? Anak saya baru seorang cik. Oh seorang? Cik nak kahwin dengan anak saya? Apa? Cik nak kahwin dengan anak saya? Anak you berapa? Tahun cik. Setahun?
Bolehlah cik, lagi 20 tahun saya kenal lah dengan cik sekarang. Bagilah saya didik dia dulu cik, 20 tahun je cik. Lagi 20 tahun aku dah 49. Apa dia nak ada? Alah cik, cik jagalah badan cik. Semua jaga bak diri apa semua. 49 tua cik. Takkan anak saya, takkan menantu saya sebaya saya cik. Ah, itulah pasal, tak boleh. Cik kahwin je lah dengan boyfriend cik. Cik, cik nak lawan fikir tak dengan saya cik? Ya Allah, saya tak ada orang. Kalau kalah ada dendanya cik. Eh, janganlah. Cik tak berani lah cik? Awak kopu-kopu, awak banyak askar. Mana ada askar cik? Cik ingat saya tentera ke ada askar? Terima kasih Jefferson. Terima kasih. Saya bukan askar cik. Okeylah, okeylah. You bagi tahu dulu punishment dia apa. Cik, kalau kalah cik, saya nak cik pakai tukar baju dengan cik pakai tudung cik. Boleh cik? Pakai tudung, boleh? Kalau saya kalah, saya pakai kurta, pakai songkok cik. Okey, ngam. Okey, cik eh. Okey, kita lawan cik. Mari cik. Saya ni pun baru-baru lah cik. Kalau ada rezeki ada lah cik. Baru cuba-cuba bidang. Terima kasih cik Freson. Gacor cik, gacor. Bapak dia. Bapak? Eh, cik apa main bapak saya cik? Saya tak main bapak cik pun cik. Cik main bapak. Tak. Terkeluar. Tak, tiba-tiba bapak dia. Apa cik main bapak saya cik? Tak, bukan. Itu tengok you punya satu-satu. Oh, ya ke? Alah, cik. Baru mula, cik. Belum tahu lagi. Sekejap lagi, cik. Terima kasih, guys. Yang bagi gift, guys. Yang share-share. Tap-tap screen, cuy. Gacor, cuy. Cik. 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 Oh, cik. Terima kasih, Jefferson. Cik. Siapa yang lag? Saya lag ke, cik? Saya ikut. Okey, kan? Cik yang lag. Beg kuning dia buka. Cik, cik tutup beg kuning dulu, cik. Sebab tengah fikir. Dah. Tu tadi diorang cakap, air tengah tutup tadi. Dah tutup dah. Cik, kalau kalah cik, cik pakai tudung, pakai baju Melayu cik. Saya nak tengok kalau hari raya cik pakai macam mana cik. Kalau okey. Baju Melayu mana ada. Eh, baju Melayu pula. Baju perempuan lah yang elok-elok sikit. Itu boleh. Boleh. Cik duduk. Duduk seorang-seorang cik rumah ni cik? Haa, ada seorang. Saya tak berani cik rumah seorang-seorang cik. Sebab I sebenarnya I duduk bilik sewa. Badan macam family I semua kat Johor kan. Ha? Tapi bapak I bawa lori. So kalau macam dia bawa lori Johor KL. So kalau dia pergi KL, dia tak ada tempat nak tidur. Melainkan tidur dalam lori. Betul dia tidur rumah cik lah. So I macam I carilah rumah. So nanti kalau diorang datang KL, diorang ada rumah nak stay. Kalau tak duduk bilik sewa, tak boleh nak tidur. Bilik sewa tak boleh lah cik. Takkan nak tidur sekali kan. Tak apalah cik. Niat cik baik tu Allah murahkan rezeki cik. Amin, insyaAllah. Macam saya tak apa cik, saya kalau pergi KL saya tidur hotel cik, jangan risau. Saya dah ada bini bukan anak. Bukan KL ke? Ha? Bukan kat KL ke? Saya duduk kampung cik, duduk Perak. Oh, Perak. Mana ada lag? Kalau lag keluar masuk balik, saya tak lag. Apa ni? Diorang cakap saya lag ke, mana ada lag? Ui guys, jaga-jaga guys. Wifi tak masuk live? Apa cik? Wifi tak masuk live? Ada, kadang-kadang dia ada. Ni dia on the way pergi sana. Apa SP. Guys, double triple point guys. Cik meniaga produk apa tadi cik? Ratin hairspray. Barang sendiri cik? Sendiri. Tapi ni baru hari ke-6 main niaga. Alhamdulillah cik. Meniaga murah rezeki cik. Boleh guys, siapa nak beli boleh support. Dekat sini ada 20,000 orang. Boleh pergi. Belilah support cik-cik ni. Mana tahu beli-beli dapat duit nanti nak kahwin cepat ke. John Wick, terima kasih John Wick. Kacau je. Mana tahu kan. Habis hantar parents saya pergi haji ke, pergi umrah ke. Alhamdulillah cik. Niat yang baik Allah mudahkan cik. Kan. Dalam masa sama kita kena sentiasa nak jadi yang lebih baik cik. Betul. Adik, thank you dek. Kau ni topak pula dah adik ni. Lailah. Terima kasih kan triple point guys. Kepala saya ni pening cik. Tak cukup tidur cik. You cakap non-stop, you tak penat eh? Penat cik, tapi ni kerja saya cik. Saya memang setiap malam kena live cik rezeki cik. Oh, faham. Saya ada banyak kerja saya cik. Okay. Sekarang ni kan I tanya you. You sekarang waktu live, you kan banyak cakap kan? Habis live, you turns tu jadi macam pendiam ke? You jadi macam sama je? Saya tidur pun ngigau cik. Terima kasih papi. Saya punya bercakap kuat tu, saya ingat saya tidur saya dah diam. Rupanya bini saya rekod, saya masih bercakap cik. Kadang-kadang saya jadi tukang bakar sate. Kadang-kadang saya jadi pendandan rambut. Kita tak sedar cik tengah tidur. Kita boleh jadi macam-macam. Kita tak tahu kan cik kan. Terima kasih. So every night you memang live lah. Berapa jam satu hari you live? Apa dia? Biasanya every night memang you akan live lah.
Ah, kalau saya free lah cik, kalau saya tak free saya tak live. Eh, terima kasih yang bagi topik. Papi, terima kasih papi. Kalau saya free saya tak busy, ah saya live lah cik. Cuma kalau saya sibuk kerja, ah saya tak live lah. Kalau anak saya tak boleh. Oi, Rita, ya Allah, terima kasih. Thank you korang. Thank you korang so much. Thank you. Terima kasih guys. Terima kasih. Thank you. Saya memang ni lah cik, punchline tak putus. Ah tu lah malam ni mungkin tidur cukup kot. Saya cerita-cerita saya nak jadi pelawak cik. Eh tapi memang kelakar lah. I non stop gelak. Serius. Ya ke cik? Ha, serius. Tapi, saya pernah pergi uji bakat cik. Tapi? Lepas tu? Saya pernah pergi uji bakat ayah lawak cik. Cik non stop tak gelak. Non stop tak gelak. Gelak kan? Ha. Ha, dekat uji bakat tu, 5 minit tu, 10 saat terakhir orang gelak cik. Saya waktu tu dah biru cik. Kadang-kadang diorang ni kroni-kroni tau. Diorang tahu diorang nak cik. Saya bagi macam bagi. Ay, apa? Saya jejam. Aku buat rancangan orang tak dengar ke apa ni? Semua muka serius cik. Terima kasih. Cik, masa dah habis cik. Sekarang tibalah masanya cik. Tukar yang dipatut tu cik. Terima kasih guys yang bagi bunga. Bagikan paus, bagi terapi, bagi ni Roni, Jasmine, Aris bagi bunga. Terima kasih. You nak tunggu ke? You serious tunggu ke? Serius tunggulah cik. Tapi cik janganlah lama-lama sangat. Pergi cik eh. Collect booster lawan Toyol. Ada booster guys, ada booster. Siapa ni ya? Papi Culo, Ripstar. Alhamdulillah, ada dua booster. Miro, thank you Farid, Jeff Restor, Hafiz. Tapi aku malah lah lawan Kalis tu. Kalis tu suka main tipu lah. Aku ingat nak langgar si Anggun lah. Kita ada booster. Ryan. Lawan Ryan. Ryan Baling lah guys. Kau memang kena kau Ryan Baling. Hari tu kau ni kan, lagi ulok aku kan. Kau tunggu. Aku ada dua booster cuy. Kau berani kau. Kau centuk aku kan. Kau tunggu. Kau mesti kena. Tengah ngorak ke? Cik, yang komen tu daripada awal sampai ke sudah dekat sejam saya live dengan dia, sikit mengorat pun tak ada, punchline pick up line pun tak ada tau. Saya borak-borak saja dengan dia. Apa ke bodoh lah kau ni nak ngorat-ngorat. Kita lawan Raya Baling eh. Kena ada booster guys, baru boleh menang. Lah emo. Alah haters-haters ni, siapa ni? Ekon kecil. Casting ada pekik. Cik. Kita. Yang macam ninja cik. Satu set hitam cik. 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 Cik pakailah sampai habis cik and live cik berniaga ya. tu view cik dah ramai dah tu. Semoga rezeki cik murah ya cik ya. Saya undur diri dulu. Cik sambung berniaga cik. Bye-bye. Thank you so much. Assalamualaikum cik. Bye-bye cik. Tak boleh lama-lama sangat. Semoga mudahkan segala urusan. Amin. Amin.